Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah saya akan bacakan surah Al-Baqarah ayat 149 hingga 153. Tuan-tuan, Ustaz boleh cek, boleh semak tengok surah Al-Baqarah ayat 149 hingga 153. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa innahu lal haqqu mir rabbik wa mallahu bighafilin amma ta'malun. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Okey, terjemahan dia yang bermaksud dan dari mana saja kamu keluar, maka palingkanlah wajahmu ke Masjidil Haram. Sesungguhnya ketentuan itu benar-benar sesuatu yang hak dari Rabb, iaitu dari Tuhanmu, dan Allah sekali-kali tidak lengah atas apa yang kamu kerjakan. Dan dari mana saja kamu berangkat, maka palingkanlah wajahmu ke Masjidil Haram. Dan di mana saja kamu berada, maka palingkanlah wajahmu ke arahnya, agar tidak ada hujah manusia atas kamu kecuali orang-orang yang zalim di antara mereka. Maka janganlah kamu takut kepada mereka dan takutlah kepada aku, dan agar ku sempurnakan nikmatku atasmu dan supaya kamu mendapat petunjuk. Dan menurut tafsir Ibn Kathir, ini adalah perintah Allah Ta'ala yang ketiga untuk menghadap ke Masjidil Haram dan dari seluruh bahagian bumi. Para ulama telah berbeza pendapat mengenai hikmah pengulangan perintah tersebut sampai 3 kali. Ada yang berpendapat bahawa hal itu dimaksudkan sebagai penekanan kerana ia merupakan nasakh, penghapus hukuman yang pertama kali terjadi dalam Islam, sebagaimana dinyatakan Ibnu Abbas dan ulama lainnya. Ada juga yang mengatakan perintah itu turun dalam beberapa keadaan. Pertama, ditujukan kepada orang-orang yang menyaksikan Kaabah secara langsung. Kedua, bagi orang-orang yang berada di Mekah tetapi tidak menyaksikan Kaabah secara langsung. Dan ketiga, bagi orang-orang yang berada di negara lain. Demikian yang dikemukakan oleh Fakhruddin Ar-Razi. Sedangkan jawapan yang rajih menurut Al-Qurtubi, yang pertama ditujukan kepada orang-orang yang berada di Mekah, kedua untuk orang-orang yang berada di negara lainnya, dan ketiga bagi orang yang melakukan perjalanan. Firman Allah Ta'ala, li'alla yakuna linnasi 'alaikum hujjah, iaitu agar tidak ada hujah manusia atas kamu, iaitu Ahlul Kitab. Mereka mengetahui di antara sifat umat Islam
Di antara sifat umat Islam ini adalah menghadap ke arah Kaabah yang sebagai kiblat. Jika kehendak untuk menghadap kiblat ke Kaabah itu telah hilang dari sifat umat Islam ini, mungkin mereka akan menjadikannya sebagai hujah atas kaum muslimin. Dan selain itu juga supaya mereka tidak berhujah bahawa kaum muslimin sama dengan mereka, iaitu menghadap ke Baitul Maqdis. Dan pendapat ini lebih jelas firman Allah Ta'ala, Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sebagaimana kami telah mengutus kepadamu Rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami kepadamu dan menyucikan kamu dan mengajarkan kepadamu Alkitab dan Al-Hikmah, iaitu As-Sunnah, serta mengajarkan kepadamu apa yang belum kamu ketahui. Itu surah Al-Baqarah ayat 191. Nikmat berkiblatkan Kaabah yang Allah Subhanahu Taala berikan kepada umat Islam samalah seperti nikmat Allah mengutuskan seorang Rasul, iaitu Nabi Muhammad SAW, yang mengajarkan kandungan kitab Al-Quran serta hikmat kebijaksanaan dan mengajarkan apa yang belum diketahui. Berkat risalah yang dibawa Rasulullah, umat Islam berubah menjadi derajat para wali dan ulama. Akhirnya mereka menjadi orang berilmu sangat mendalam, memiliki hati amat suci, penampilan terbaik dan bercakap jujur. Ibnu Abbas mengatakan nikmat Allah berupa pengutusan Nabi Muhammad SAW. Oleh itu Allah Ta'ala mengingatkan nikmat tersebut kepada orang-orang yang beriman supaya mengakui nikmat tersebut dan menyambutnya dengan mengingat dan bersyukur kepadanya. Sadaqallahu azim.